Lipstik dipilih penaik seri. Pelbagai jenis, pelbagai jenama. Lipstik dipakai di bibir sendiri. Anggun cantik dan mempersona. Warna pink. Bagi saya warna nude. Sama, nude. Saya pilih coral. Rasa pucat. Sama rasa kecat, rasa tak ada seri. Lesu. Rasa kosong. Matte tapi kadang-kadang gloss. Mestilah matte. Matte boleh, gloss boleh. Impian ekstrim sukar dicapai. Bila bermimpi biar realistik. Kalau tak make up rasa serabai. Tak bolehlah hidup tak ada lipstick.